Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah mi siam goreng. Resipi ini saya belajar dari ibu mentua saya dan memang menjadi kegemaran keluarga kami. Mudah untuk disediakan dengan hanya beberapa bahan asas saja. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan utama yang kita perlukan, 400 gram mi siam atau mihun. Saya gunakan jenama burung nuri kerana tidak mudah hancur apabila digoreng. Rendamkan mi dengan air sejuk untuk 30 minit untuk melembutkan mi. Elakkan menggunakan air panas kerana air panas boleh mengaktifkan kanji secara berlebihan dan menyebabkan mi melekat semasa digoreng. Kita juga perlukan 150 gram daging dihiris seperti ini, 150 gram udang. Rebuskan kulit dan kepala udang dalam 400 ml atau 1,5 cawan air untuk 15 minit. Air rebusan ini akan menambahkan lagi perisa mi nanti. 3 sudu besar udang kering dikisar, berat setelah dikisar dalam 25 gram. 2 keping tahu digoreng dan dipotong kecil. 3,5 sudu besar cili kisar, 2 sudu besar tauco hancur, 1 mangkuk tauge, setengah mangkuk kucai, 2 biji bawang merah dan 7 ulas bawang putih. Bahan-bahan ini perlu dikisar. Untuk kuantiti kecil, saya gunakan hand blender sahaja. Tambahkan sedikit air dan kisar sehingga halus. Setelah dikisar, ketepikan dahulu. Jika masih belum subscribe ke channel, sila subscribe dan tekan butang loceng notification. Follow dan like video ini di Facebook dan juga Instagram. Sokongan anda amat dihargai. Panaskan sedikit minyak dan tumiskan bahan kisar tadi. Bila bawang mula kelihatan garing, masukkan cili kisar. Ini langkah yang penting kerana cili dan bawang perlu betul-betul masak untuk mengelakkan rasa bawang dan cili yang mentah. Ini akan merosakkan rasa mi kita nanti. Bila sudah garing seperti ini, masukkan daging. Diikuti udang kering kisar dan tauco. Gaulkan supaya sebati. Tambahkan air rebusan kulit udang tadi. Kalau tak ada, boleh gunakan air biasa sahaja. Bila sudah mula mendidih, tambahkan 3 sudu besar gula. Mungkin ada yang rasa banyaknya gula. Tetapi untuk mi siam, rasa manis penting untuk menyimbangkan rasa masin dan pedas bahan-bahan lain. Kalau nak kurangkan, boleh. Ikut cita rasa masing-masing. 1 sudu kecil garam atau secukup rasa dan 1 sudu kecil serbuk perasa jika suka. Kacau, jangan tak kacau. Masak sehingga naik minyak seperti ini. Masukkan udang. Dan kepingan tahu yang telah digoreng. Gaulkan. Dan masak untuk 1 hingga 2 minit. Sekarang, masukkan mi yang telah direndam tadi. Gaulkan mi supaya sebati.
Bergantung kepada jenama mihun atau mi siam yang anda gunakan. Jika kelihatan terlalu kering, tambahkan sedikit lagi air. Untuk memudahkan proses menggaul mi, saya gunakan 2 sudip seperti ini. Balikkan dan pusingkan mi. Merasa masakan semasa memasak satu amalan yang baik kerana setiap kali kita masak, bahan-bahan yang digunakan tidak sama. Oleh itu, ada kalanya kita perlu mengimbangkan perisa dengan menambahkan gula, garam atau apa-apa bahan yang diperlukan. Di sini saya tambahkan lagi sedikit lagi garam dan juga gula. Masukkan tauge dan kucai. Kedua-dua bahan ini dimasukkan pada akhir masakan agar masih lagi rangup dan tidak layu sewaktu dihidangkan. Gaulkan supaya rata. Dan hidangkan dengan hiasan potongan telur dadah, bawang goreng dan potongan cili merah. Sungguh menyelerakan sebagai sarapan pagi atau minum petang bersama keluarga. Selamat mencuba!